hidayah, lebih kurang macam tu. Yang ni dah dibagi hidayah, lebih baik kamu sibuk dengan orang ni. Tapi manalah Nabi tahu. Nabi pun hanya akan tahu bila diberitahu oleh Allah. Kalau Allah tak beritahu, Nabi tak tahu. Baik. Para malaikat itu dikhususkan Allah Subhanahu wa taala tempat mereka di langit. Dan begitu juga tentang tugas-tugas mereka. Jadi tak bolehlah kita nak katakan malaikat ni menganggur, malaikat ni sudah pencen, malaikat ni belum buat kerja dan sebagainya. Nanti kita akan dibagi tahu lagi tugas-tugas malaikat, ya. Ibnu Katsir berkata dalam tafsirnya dengan sanad dari Muhammad bin Khalid dari Abdurrahman bin Ala bin Sa'idin dari bapaknya yang termasuk salah seorang daripada orang yang berbaiat pada hari pembukaan kota Makkah. Artinya ni sama-sama baiat dengan Abu Sufyan lah ni. Agak lambat sikit Islam, tak apalah, tapi ada hadis yang dia sampaikan bahawa Rasulullah pernah bersabda kepada sahabat-sahabatnya, di mana sabdanya itu, "Attis sama'u wa uqqalaha an tanidda, laisa fiha mawdi'u qadamin illa 'alaihi malakun raki'un aw sajidun." Langit bergerak dan telah pasti bahawa dia akan bergerak. Tidak ada satu tapak kaki pun kecuali di atasnya tentu ada malaikat yang rukuk dan sujud. Ini di langit ceritanya. Attis sama. Jadi tidak ada satu tapak kaki pun di langit, melainkan katanya di situ ada malaikat rukuk dan sujud. Berapa ramai malaikat tu kan? Kita tidak disuruh untuk mengetahui dan tak pernah pun Nabi bagi tahu berapa angka, kerana malaikat sampai detik ini terus diciptakan oleh Allah. Sampai detik ini terus diciptakan oleh Allah. Ketika Rasulullah dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, dia sampai di Baitul Ma'mur, tempat para malaikat berhimpun mengabdi kepada Allah. Kalau di bumi macam Mekah lah, macam Kaabah lah. Jadi kan Rasulullah melihat begitu ramai malaikat dan Jibril mengatakan setiap saat ada lebih kurang 70.000 malaikat di dalam masjid itu, dalam tempat itu. Dan apabila mereka keluar, mereka tak kembali lagi. Kalau setiap saat ada, yang ada tu keluar, tak balik lagi di situ balik, terus ada, pergi lagi keluar, tak balik lagi, terus ada. Maknanya apa? Maknanya Allah terus menciptakan sekali cipta sekurang-kurangnya mengikut hadis itu 70.000. Sebaiklah malaikat tak ada jasad, kalau tidak tak tahu duduk mana. Jadi tuan-tuan, kita tak tahu bila dunia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak tahu. Sedangkan Adam diciptakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita pun tak tahu tahunnya bila. Dan berapa tahun sudah daripada diciptakan Adam sampai sekarang. Lebih kurang boleh hitung lah, tapi ngam-ngam tak tahu kita. Sebelum Adam itu sudah ada muka bumi ini berjuta tahun, mengikut perhitungan saintis. Sebab mereka mengatakan ada binatang di muka bumi ini yang sudah pupus sejak daripada 250 juta tahun yang lalu. Lama tu, bukan 100 juta, bukan 10 juta tahun, 250 juta tahun yang lalu sudah ada binatang di muka bumi. Artinya bumi ini sebelum tu lagi. Tapi ini pun teori malaikat, teori manusia. Mereka pun tak sampai ke situ. Mereka agak-agak aja, namanya saja pun teori. Teori ini lebih kepada agak-agak. Tapi oleh kerana tidak ada lagi teori yang dapat mengatasi teori itu, maka selama itu dipakai. Macam teori mengatakan bahawasanya di langit sana, di angkasa lepas sana,
ada berjuta-juta galaksi. Daripada satu galaksi itu ada berjuta-juta bintang. Satu daripada bintang yang berjuta-juta itu berjuta kali lebih besar daripada bumi. Nah, coba lah. Macam mana tu persoalan tu? Luarnya. Jadi tentu itu pun teori juga. Kita nak bantah, kalau kita ada teori yang lebih baik, orang boleh terima, bolehlah. Kalau tidak, tak adalah. Itu maksudnya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala membenarkan manusia berteori. Lagipun bukan wajib kita nak mengikuti teori itu pun. Macam teori Newton, gravity, itu teori dia. Kejadian teori itu terjatuh satu buah apple kena ke kepala dia. Tengah dia tidur bawah pokok apple. Dia kaji inilah gravity. Tapi bukan masa itu dia mengkaji gravity. Jauh-jauh hari sebelum itu dia sudah mula mengkaji. Cuma lagi tepat kejadian itu kena kepada dia, teringat dia kepada kajian dia bahawa bumi ini memang mengandungi graviti yang menarik bahan-bahan atau benda-benda daripada luar dirinya. Tuan-tuan dan puan sekalian rahimakumullah, baginda kemudian membaca ayat dari Al-Quran yang bermaksud, tiada seorang pun daripada kamu malaikat, daripada kami malaikat, melainkan mempunyai kedudukan yang tertentu. Sesungguhnya kami bersop-sop dan bertasbih. Kita tahu lagi malaikat-malaikat ini bersop-sop, bersusun-susun, bertasbih sentiasa. Ketika Adam mau dijadikan, mereka pun keluarkan ini statementnya. Wa nahnu nusabbihu wa nahnu nusabbihu wa nuqad wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kenapa kau nak jadikan manusia, wahai Tuhan, sedangkan kami bertasbih dengan memujimu dan kami mentakdiskanmu? Manusia kalau dijadikan bakal berbunuhan, menumpahkan darah, bakal merosakkan muka bumi. Kami sentiasa bertasbih, bertakdis kepadamu. Ini pengakuan malaikat, kerana memang mereka diciptakan untuk itu. Kalau manusia diciptakan untuk untuk mengabdi kepada Allah, bertakdis, memuji, mensucikan Allah SWT, mengagungkan Allah, dalam pada manusia itu ada halangan-halangan. Kita ni sembahyang tuan-tuan, penuh dengan jihad ni. Kita datang ke surau dengan jihad. Bukan tabiat kita, naluri kita nak datang kemari tiap-tiap hari dah. Ini adalah jihad. Kalau macam kalau macam malaikat bertakdis, memang diciptakan untuk bertakdis. Malaikat menyembah Allah memang diciptakan untuk menyembah Allah. Tidak ada halangan sedikit pun. Tapi manusia macam kita ni, kita boleh sembahyang, kita boleh mengaji, kita boleh cancel program-program kita duniawi kita di rumah. Kita tahu apa sekarang program TV, sedap juga, menarik juga, kan? Di rumah tu kau ada makanan-makanan, nanti balik di surau saja dah dimakan. Jangan makan dulu, mengaji dulu, kita di surau dulu. Artinya kita boleh melawan hawa nafsu kita. Inilah kelebihan manusia sebenarnya. Dia boleh melawan, dia boleh berjihad, dia boleh menentang, dan dia boleh mengenepikan dulu urusan-urusan duniawinya, kerana mengingat urusan ukhrawi, kerana mengingat urusan agama, kerana mengingat Allah. Ini yang menjadi manusia ini lebih besar pahalanya. Maka kita kiaskanlah kepada perkara-perkara lain. Orang yang memang tidak ada nafsunya kepada sesuatu itu, lalu dia tidak berbuat, dia tak besar pahala dia. Memang dia tak ada nafsu untuk buat jahat. Misalnya dia orang yang sudah tidak lagi berkeinginan, ya, tak ada lagi berkeinginan terhadap duniawi, kerana dia sudah tua sangat. Napas dia pun satu-satu dah, tarik pun sudah payah. Lepas tu
kemudian dia bangun pun tak boleh, duduk saja pun tak boleh, terlentang aja. Lalu kalau ditanya adakah keinginan tuan untuk makan makanan yang sedap begini begitu, pasti dia jawab tak teringat dah dia kepada makanan itu, sebab segala-galanya sudah tidak membantu lagi. Tapi itu bertanya pada orang yang seleranya masih bagus, umurnya masih muda, badannya masih sehat, dan dia tidak ada apa-apa kekurangan. Kalau dia berkata saya tidak mau, kenapa? Sebab saya puasa. Ya, tapi kalau kamu tak ambil nanti makanan yang enak ini, yang jarang-jarang ni, kamu akan melepas. Saya tidak akan membatalkan puasa saya demi makanan, sebab ini lebih saya cintai daripada makanan. Ini baru bagus. Dalam pada ia bernafsu, dalam pada ia sehat, dalam pada ia memang terliur pun dengan makanan itu, tapi dia memilih puasa. Okey, satu lagi contoh. Orang yang sehat, tidurnya sedap, malam mimpi-mimpi itu berdengkur, sedap itu. Kemudian ada seruan untuk menunaikan solat tahajud sunnah, tak buat pun tak apa, sebab ini sunnah aja. Dia boleh menapikan seronoknya tidur tu. Dia boleh bangun dari tempat tidurnya yang selesa tu. Dia bangun, dia guna air, dia terus ambil wudu, bersihkan badan, pakai pakaian solat, dia terus melakukan solat tahajud beberapa rakaat dengan zikir-zikir munajatnya sekali. Padahal dia pun masih merasa lagi mengantuk tu, masih merasa berat, tapi dia dengan semangat, dengan ketekunan, dengan ketaatan. Ini yang mahal ni sebetulnya, kerana dia melawan tabiat dia. Yang mahal tu ya, kalau memang dia tak tidur-tidur semalaman kerana dia banyak sangat tidur siang lalu tahajud, itu kurang pahalanya. Kenapa? Kerana memang tak mengantuk pun ya. Daripada kosong-kosong duduk, lebih baik tahajud. Ada pahala? Ada, tapi tak sebesar pahala orang yang sedang berdengkur duduk bangun. Berat sangat sekali dia ingat Allah menghendaki kamu bangun, dia toy. Begitu dia sembahyang, ada lagi tak rasa mengantuk? Ada, kemana perginya? Tapi dia lawan. Itulah jihad. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau nak kirakan membaca Al-Quran ni malas kita, betul tak? Ibu-ibu baca Quran ni rajin ke malas? Rajin. Jangan tipu tau. Rajin ke malas, dua saja jawapannya. Malas, bagus. Itu baru betul. Tuan-tuan pun sama kan? Sama. Jangan tuan-tuan pula kata kami dah, kami rajin. Iyalah tu. Kalau nak ikutkan, memang kita malas baca Al-Quran, tetapi justru kita kena lawan malas itu untuk baca Al-Quran. Mengingat orang yang nak terang nanti kubur dia kena banyak baca Quran. Qiraatul Quran yunawwiru qabra ahadin. Bacaan Al-Quran akan memberikan sinar terang dan cahaya kepada kubur seseorang. Waja'al qabri mu'nisa, dalam doa, jadikanlah kubur-kubur cahaya. Cahaya dengan apa? Dengan bacaan Al-Quran. Untuk meramaikan kita jangan sunyi senyap dalam kubur, apa amalan kita? Banyakkan sedekah. InsyaAllah ramai kita di dalam kubur. Tak sunyi lah, tak sepi. Seorang dimasukkan sunyi, sepi, ketakutan. Tapi kalau banyak sedekah kita, banyak infak kita, kita ditemani oleh infak dan sedekah itu. Dahlah terang, rasa ramai lagi. Ini yang seronok ni.
Apabila kelak nanti sampai hari kiamat, dia akan bangun dan bangkit daripada tempat perbaringannya macam tidur semalam dia. Tak ada azab, tak ada siksa. Tapi kita kena melawanlah dalam dunia ni. Kena berjihadlah daripada sekarang. Yang berat-berat tu dilawan disebabkan kita tahu kenapa kita perlu lawan. Tadi macam berinfak pun bukan senang tuan-tuan. Dalam pada kita masih memerlukan lagi duit, kita bagi. Kalau kita dah tak perlukan duit, macam kata tadi, sakit dah tak diharap sembuh dah, doktor pun kata menunggu hari je. Duit kita banyak, orang pun bagi tahu kalau tuan nak dapat nanti ramai dikubur, banyak sahabat-sahabat yang yang menemani, kena banyakkan infak sedekah. Dia ingat, dia masih ada lagi ingatan, dia ada duit, mesti dia buat wasiat. Tapi pahala ketika itu tidak lagi begitu besar dibanding dengan kalau kita buat wasiat dan sedekah di ketika kita amat memerlukan. Lain pahala itu. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tugas-tugas malaikat. Malaikat mempunyai tugas tersendiri di alam roh. Di samping tugas-tugas mereka di dalam dunia, di alam dunia ini, mereka mempunyai hubungan yang khusus dengan manusia. Tengok, di samping atau selain daripada tugas-tugas yang mereka telah ditugaskan oleh Allah, ada lagi tugas lain. Jadi malaikat Jibril yang tugas pokoknya dah pun selesai, pasti dia ada tugas lain yang diberikan Allah SWT kepadanya, dan tidak adalah ingatan kita mengatakan malaikat Jibril pencet, dah relax, dah. Allah menciptakan makhluknya siapapun dan apapun jenis makhluknya, tidak ada yang sia-sia, tidak ada yang menganggur. Sebab itu agama tidak suka kepada orang yang menganggur. Jangan duduk relax, memanjang, berjam-jam namanya. Banyak tugas yang perlu kita buat. Apa tugas yang perlu kita buat? Ya, tugas diri kita sendiri terhadap Tuhan kita, terhadap keluarga kita, anak-anak kita. Paling tidak di tangan kita ada handphone. Kalau kita tengah duduk tak buat apa, hantarlah gambar-gambar yang baik untuk jadi peringatan kepada kawan-kawan kita, grup-grup WhatsApp kita kan. Tulis, kita tengok belajar macam ni kan, ada kita tengok poin-poin yang kita boleh tulis. Daripada kita mengaji, kita pun tulis mengikut kemampuan kita, tak perlu banyak, kemudian kirim kepada grup. Banyak manfaat tu. Alhamdulillah saya buat. Ramai orang kata manfaatnya ada, bahkan dia dibuat gini. Artinya adalah manfaatnya kan. 3 biji juga macam ni. Kira bagus itu. Dia tak komen apa-apa. Sebab orang lebih ramai itu suka ambil mudah aja, janji jawab dah lah. Tu je lah jawab. Jadi kita ni pun kalau macam tu saja jawabnya, kita okey lah tu. Kan? Kita tulis sikit beberapa ni kan perkataan, atau kita nukil hadis Nabi, kita tengok aja Riyadhus Shalihin tu, tulis dia, kemudian ataupun kita dapat grup yang lain bagus, kita buat kepada grup ini. Ada orang mengatakan, okey lah, kita penyampai. Ini sekurang-kurangnya dengan mudahnya. Dan kita maklum bahawasanya WhatsApp ni tidak ada kos yang banyak kan. Sekali dengan internet yang ada tu je. Lepas tu tak ada lagi kira-kira sen. Tak ada macam kalau kita SMS biasa ada sen dia. Kalau kita telefon tentu adalah. Jadi banyak kirim sebanyak-banyaknya. Cuma jangan banyak sangat, orang tak baca, itu je. Dah banyak sangat sampai tak habis-habis. Habis baca. Panjang sangat.
Jadi biar sederhana saja, yang dia boleh baca dia tengok menarik, banyak manfaatnya. Confirm itu akan disebar lagi nanti. Itu pun termasuk amal jariah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Al-ilmu yantafa'u bihi, berkongsi ilmu yang boleh memberi manfaat. Sekaligus dekat situ ada sedekah jariah, bukan harta saja sedekah jariah, berupa ilmu pengetahuan yang bagus macam ini. Dan pada banyak-banyak grup kita ada juga kita dapat poin-poin yang bagus. Yang tak bagus tak hantar, abaikan dia. Ada yang tak bagus, banyak tuan-tuan. Bergaduh dalam grup pun ada. Saya daripada semalam sampai pagi tadi, sampai 2 orang belah minta dihapus nama dia, bergaduh. Sebabnya kan apa? Dia sudah main bapak-bapak dia, dia cakap dah kempondan apa semua dia. Kemudian paling marahlah dia, dikirimnya 2 ekor binatang yang paling haram tu. Seekor anjing, seekor sinsir tu, 2 ekor. Ini untuk engkau, kata dia. Oi, marahlah grup lain. Dah marah, habis keluar tu. Ada juga sebab ia adalah alat komunikasi. Terpulang pada kita bagaimana nak memanfaatkan. Salah-salah manfaatkan, dia jadi pergaduhan. Betul memanfaatkan, dia jadi persahabatan yang bagus. Sebab itulah makanya jangan sembarang tulis. Tulis elok-elok hantar, nasihat aja. Sebab sekarang ni kita nak tegur orang pun, orang salah juga banyak kan. Tapi tegur dengan berhemah, okey, tak apa. Kalau kita tak tahu, tak apa, tak payah buat. Sebab kadang-kadang kita yang tak tahu ni, silap-silap tulis memang menyakitkan hati orang. Kita bukan tujuan kita nak sakitkan hati dia, dan kita pun tak